Ramai orang bercakap tentang soal Palestin. Tetapi kalau hanya sekadar bercakap untuk menyebarkan fitnah, kalau hanya sekadar bercakap untuk menimbulkan keresahan, menyebarkan pembohongan, baik tak payah. One week after the Israeli attack, the response isn't what Malaysia is capable of doing. I expect Prime Minister Anwar to at least make a phone call to Ismail Haniyeh, maybe Mahmoud Abbas as well, maybe the foreign minister should go to the Middle East. Kan yang penting sekali adalah kita berjemaah berjuang dalam mempertahankan Palestin. Hantar doa kepada Palestin. Hantar sumbangan wang ringgit kepada Palestin. Hantar tenaga jika mampu dan jika boleh ke Palestin untuk membantu. Itu fokus kita. Bukan sibuk nak menyalahkan orang lain. No. Bukan sibuk untuk menyebabkan fitnah, memburukkan orang lain. No. Bukan sibuk untuk mengatakan PMX tidak cukup committed. No. Ada di Malaysia juga yang menyatakan suara bahawa kita enggan mengatakan pasukan tentera. Pimpinan tentera minta saya sampaikan adalah tidak adil untuk mana-mana kalangan dalam penyampaian mesej mereka, dalam tazkirah mereka untuk menyinggung hal ini. Ini bukan keputusan kita boleh hantar dengan mudah. Mau hantar tentera termasuk pendamai atau keamanan ataupun koridor kemanusiaan, itu mesti disepakati oleh negara jiran. Kalau tidak, pesawat kita tidak boleh land. Jadi saya minta supaya ada kefahaman, jangan dikelirukan rakyat. Kita tahu awal-awal lagi antara yang lantang sekarang ini bercakap mempertahankan Palestin, mengecam tindakan Israel adalah PMX. In the Middle East, the politics of dispossession continues with a vengeance, with more illegal settlements being built, stripping Palestinians of land that rightly belongs to them. This constitutes a gross violation of international law. It also poses an insurmountable obstacle to a two-state solution, not to mention the continued killings. There is also flagrant hypocrisy in dealing with the issue of Palestine. The international community must speak up against the atrocities committed towards the Palestinians, even as they so vehemently speak out against human rights violations, injustice and abusive regimes. Sumbangan yang awal RM1 juta daripada Malaysia kepada Palestin, RM10 juta bakal menyusul kepada Palestin. Amaran keras daripada Malaysia kepada Israel. Saya beritahu bahawa kita dari segi dasar memang ada hubungan dengan Hamas dari dulu dan ini diteruskan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, good, alhamdulillah. It's like you know, a dream. Be waiting for two and a half decades. But this is short, ya akhi. Two and a half decades is short compared to the struggle of the Palestinian people. Dan jangan lupa, PMX mendesak PBB untuk mempercepatkan Majlis Keselamatan berbincang tentang soal yang ini. Malah PMX mendapat panggilan telefon berbincang isu Palestin dengan Erdogan. Apa lagi? Mamat yang bercakap ni, saya nak tanya dengan dia, apa yang dia buat dan kenapa dia tidak balik ke Palestin? Kenapa berada dekat Malaysia di waktu serangan berlaku dekat Palestin, sedangkan dia bercakap tentang soal Palestin? Nampak tak hanya sekadar bercakap tapi doa pun tidak sampai kepada Palestin. Bukan hanya sekadar bercakap tapi solidariti bersama dengan Palestin pun tak nampak ditunjulkan. Nampak? Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Free Palestin, free Gaza.